Okey geng, cuba korang teka ni bunyi apa. Untuk bunyi ni, dia sebenarnya boleh jadi macam-macam punca lah. Boleh jadi ada puluhan punca disebabkan satu bunyi tu. Sebab tu kalau kita nak diagnose bunyi ni kan, nak tahu punca masalah dia tu datang daripada mana, memang akan mengambil masa sikit lah. Kurang-kurang kalau customer hantar tu, kenalah tinggal dalam masa 1 hari untuk kita check betul-betul masalah yang sebenar-benarnya. Kalau pomen tu power macam mana sekalipun, tak kisah lah dia level apa sekalipun kan, dia tak boleh nak detect punya terus masalah bunyi tu datang daripada mana. Melainkan kalau dia ada pakai ilmu yang bukan-bukan lah, ilmu hitam ke, dia ada baca-baca ke, tiba-tiba dia boleh tahu kan, ke ada pomen kat luar sana yang macam tu. Jadi berbalik kepada masalah tadi, korang rasa bunyi tu bunyi apa? Cuba kau dengar balik. Bunyi tu sebenarnya berpunca daripada wheel bearing dia yang dah rosak. Apa dia? Korang tak percaya bunyi tu datang daripada wheel bearing? Aku sendiri pun tak percaya sebenarnya. Sebenarnya bunyi macam tu jarang lah datang daripada wheel bearing. Sebelah sana bunyi tu dah tak ada. Kita dah tukar lah. Sekarang ni kita nak tukar belah sini pula. Ni tengok ni, kita orang tukar ni. Kiri, kanan, pusing, pusing, pusing. So alhamdulillah dah settle dah pun masalah bunyi ni. Pomen kita memang padu, memang laju buat kerja. Kita panggil dia Port D technician dekat sini. Masalah bunyi ni dah selesai. Harap-harap customer berpuas hatilah dengan kita punya servis. Jadi kalau kereta korang tu banyak sangat bunyi kan, macam bini korang boleh roger je kita orang Transmatic Automotive Seksyen 15 Shah Alam.